Sampaikanlah, ya Allah, pahala bacaan-bacaan seperti yang tersebut itu daripada kami kepada roh-roh mereka, dan jadikan pahala-pahala bacaan itu sebagai suatu cahaya menerangi dan bersinar di hadapan mereka. Gandakanlah, ya Allah, akan rahmat dan keridaan-Mu kepada kami dan juga kepada roh-roh mereka. Ya Allah, wahai Tuhan kami, jadikanlah juga pahala-pahala bacaan itu sebagai suatu perisai mengelakkan mereka daripada azab neraka, penyelamat, pendinding dan juga penebus daripada azab neraka. Ya Allah, wahai Tuhan kami, kasihanilah mereka, selamatkanlah mereka serta maafkanlah mereka. Ya Allah, ya Tuhan, Tuhan kami, ampunilah mereka, kasihanilah mereka, selamatkanlah mereka serta maafkanlah mereka. Ya Allah, Tuhan kami, pindahkan mereka itu sekalian daripada kesempitan lubang kubur dan liang lahat, pergi ke syurga-Mu, syurga yang kekal abadi, pergi ke perlindungan naungan yang berpanjangan, air yang telah sedia bertuang, mendapat buah-buahan yang sihat, tiada bersukatan, tiada lagi pernah terhenti dan diputuskan, mendapat kilang yang tebal bersama-sama dengan orang yang Tuhan kami telah kurniakan kepada mereka itu nikmat-nikmat, iaitu daripada golongan Nabi-Nabi, orang-orang yang taat setia, orang-orang yang mati syahid, orang-orang yang saleh, yang mereka itu ialah sebaik-baik maulan. Mohon limpah kurnia-Mu jua, ya Allah, Tuhan sebaik-baik yang menurniakan rahmat, barang dicucuri rahmat dan sejahtera jua atas junjungan kami Nabi Muhammad SAW serta keluarga dan sahabat-sahabat sekalian, dan segala pujian itu bagi Allah Tuhan dari seluruh alam. Ini sah je tepi yang kosong. Yang ke apa? Thank you.